Ini barang dia. Oh. Masuk dah sini. Ini barang dia. Oh, ski. Oh, kak. Mantap, bunyi pun dah padu, geng. Allah. Nampak tak, geng? Nampak tak? Amazing. Mantap. Padu. Guna pit je. Ni sikit. Aduh. Sorry. Okay. Ni last tak ada. Okay. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, bang. Hampir menjenggo ya. Oh. Ada lagi udang galuh, geng. Ada. Taklah besar mana, tapi anak dia lah. Oi. Mantap. Ini 60 kilo kau tahu. Ini 25. Okey, kita lanjut. Kali tak mengecewakan ni. Ha. Adalah. Tu udangnya. Aduh. Bunyi pun dah padu. Oh. Hai. Hey. Guys. Okay, kita ada guys. Jom. Doh. Ni boleh masuk YouTube kat ni, mang. Eh, bagi untuk mulurah ni. Yang rasa hok kat kuling ni. Orang kita bak ni. Okey, tuah manusia siapa yang tahu. Ini terlajak perahu boleh diundur ni. Tak boleh undur ni, guys. Oh, saya ingat kuat pula kuat. Wah, jom pegang pokok ni, bang. Macam tadi, guys. Ha, geng. Bismillah. Hmm, ada juga pokok. Weko. Cuba kau tengok, guys. Apa ni, guys? Anjay! Ini lekat, guys. Hei, besar, eh. Kasih licin. Ini kita kasih terbang. Dekat Marah selatan utara muka kuala. Jauh-jauh dia lari, jauh lagi cicit saya pada. Bismillah. Oh, satu. Oh, banyak ni. Oh, ada lagi tu muntah kasi terbang lah. Oh, ini ada lagi dua lagi kan. Ini dia tersempit di celah bulus. Oh, berat lagu ni. Tak lepas sikit lah. Uish, ikan apa tu? Stis. Oh, mantap guys. Jackpot lagi.